الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا إن ملنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد Para penonton dan para pendengar yang dihormati sekalian, Alhamdulillah sekali lagi kita diberi kesempatan oleh untuk kita meneruskan perbincangan kita dan sebelum daripada ini saya telah sebut tentang MUI bagaimana agama mengajar supaya kita menjaga anggota badan yang keempat yang disebut dengan anggota perut kita diajar supaya kita jaga dan dalam perbincangan mengenai perut sebelum daripada ini kita telah sebut mengapa kita diajar supaya menjaga anggota badan perut ini kerana ada tiga sebab yang pertama kerana kita takut pada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian pada masa yang sama Kita diajar supaya jaga perut lagi Kenapa? Kerana kita nak suruh dapat petunjuk daripada Allah SWT Dan yang ketiga Kenapa kita ajar lagi Diajar lagi supaya jaga perut Di antara sebabnya Kerana kita diajar supaya Untuk mendapat hidayah bimbingan Allah Sehingga akan menyenangkan kita dalam beribadah pada Allah Dia akan kesan pada diri kita dipanggil demikian Hari ini insyaAllah para penonton dan para pendengar yang dihormati sekalian Saya nak sebut satu benda yang nampak dia benda boleh dibenarkan dalam agama tapi pada masa yang sama dia terkesan dalam bab agama yang dinamakan dengan kekenyangan dalam hidup kita kadang-kadang kita makan tapi kita makan sehingga seolah-olah kita makan sampai kekenyangan seolah-olah tidak ada had dan batasan dalam makanan pantang orang ajak pantang orang jemput kita makan kita tak peduli kita sudah kenyang ataupun kita tak kenyang. Kadang-kadang sendawa 2 3 kali kita sendawa. Kita dah sendawa dah tetapi kita tambah lagi sendawa-sendawa yang lain pada diri kita. Menunjukkan kekenyangan. Apa kesan kenyang pada perut dan anggota badan kita para penonton dan pendengar yang dihormati sekalian. Insya-Allah pada pertemuan kali ini kita akan sebut bagaimana kesan apabila banyaknya kenyang, sangat banyaknya kenyang dia akan bawa kesan banyak benda. Yang pertamanya Apabila kita banyaknya makan itu Dia akan menyebabkan kerasnya hati pada diri kita Katakanlah mana makanan yang kita banyak dalam hidup kita Kita makan makan yang tak berkesedahan Dia akan menyebabkan kita tidak akan rasa bagaimana susahnya orang Tak rasa bagaimana sukarnya kehidupan orang dalam kehidupan kita kita fikir kita saja yang menyebabkan akhirnya kesan daripada kita makan makanan yang banyak walaupun makanan itu halal tapi dia akan bawa kesan pada hati seseorang. Kesan apa dia? Yang disebut dengan kerasnya hati. Keras hati ni satu benda yang ditakuti dalam beragama. Kerana lembut hati itu disuruh dalam agama. Lembut hati ni memang agama nak supaya senang masuknya syariat dalam tubuh badan seseorang. Apabila seorang yang keras hati Seseorang yang keras hati yang menyebabkan sukar masuk agama dalam hidup seseorang Dia akan terkesan dipanggil demikian So itulah dalam Islam Bila kita ni boleh lembut hati Keuntungan dalam hidup kita Tetapi kalau kita keras hati Yang menyebabkan kerosakan pada kita Di antara sebab mengapa seorang jadi keras hati Dalam hidup ini Ulama-ulama menceritakan di antara sebab Kerana makan terlampau banyak Apabila makan terlampau banyak Akan menyebabkan kerasnya hati pada seorang Dan keras hati ini menjadi bahaya Yang pertama Yang kedua Apabila kita makan banyak itu Dia akan membangkitkan segala anggota badan Pada kerja yang sia-sia dan perkara yang jahat Makan banyak Orang akan mencakap benda yang sia-sia Semakin lama kita makan Semakin banyak benda yang sia-sia yang kita borak Kemudian pada masa yang sama Kita akan banyak mula, mula melakukan kejahatan Mula nak mengumpat orang Mula nak cakap tentang hal orang Mula kerana kita makan Cuba tengok orang yang makan Kadang-kadang sampai pukul 2, 3 pagi sedang makan lagi Di saat mana orang sedang terbaring tidur Untuk bangun tahajud pula Orang ni kita gamak-gamak dia boleh bangun tahajud lagi Di saat pukul 2 pagi, pukul 3 pagi dia masih lagi sedang makan kita boleh bayang, dia boleh bangun untuk pukul 4 pagi, pukul 5 pagi. Tentu sukar para penonton yang dihormati sekalian. Sukar untuk kita nak bangun di saat mana kita kekenyangan. Dia akan terjadi macam. Sebab punca kita makan banyak. Bila makan banyak sehingga kekenyangan pada diri kita, dia akan terjadi macam. Kalau dia boleh bangun tahajud satu rahmat dalam hidup dia. Apatah lagi yang menjadi bahaya pada dia? Dia makan banyak sebelum daripada dia tidur misal contohnya. Dia tak akan bangun untuk tahajud malam pula Dia akan terkesan pada dia Kemudian yang ketiga Orang yang makan banyak ini Akan membinasakan kecerdikan Dan juga kepintaran Disebabkan sedikit kepahaman Dan juga pengetahuan pada diri dia Orang yang makan banyak Tak cerdik dalam hidup Suatu musuh-musuh Dia banyak membiarkan orang kita ni makan banyak Bila kita makan, makan, makan Hilang kecerdikan kita Cuba para penonton dan para pendengar pergi majlis-majlis ilmu Tengok orang yang dibagi makan kenyang-kenyang dahulu sebelum majlis ilmu Kebanyakan orang tidur Kebanyakan orang diam saja Diam, diam dalam keadaan Diam mendengar tak mengapa Tapi diam dalam keadaan yang lama-lama terhangguk Terhangguk lama-lama tunjuk dia faham Bukan dia faham Rupa-rupanya dia sudah tertidur Kerana dia kepenatan dalam penghadaman sedang berlaku Apabila penghadaman sedang berlaku Hilang kecerdikan pada dia Kecerdikan ini akan hilang Seseorang yang makan banyak Dia akan terkesan pada diri dia demikian So itulah Sengah ulama dia mengajar supaya Di waktu mana pagi Jangan makan banyak sangat pada anak-anak Kadar-kadar untuk diri dia Untuk mengalas diri dia Jangan sampai dia kekenyangan Nanti kalau dia kekenyangan Dia pergi ke sekolah nanti Akan hilang kekuatan kecerdikan akal fikiran dia dia akan jadi demikian Sekadar untuk melampias Yang namakan kesakitan Ataupun kes, ke, ke kelaparan pada diri dia Cukup pada diri dia Dia panggil demikian Kemudian Demikian juga dengan orang yang makan banyak itu Akan menyedikitkan dalam dia beribadah pada Allah Orang yang makan banyak Banyak ke ibadah dia Tak banyak ibadah Yang dia banyak benda apa dia Banyak dia bercakap Banyak dia akan berkata-kata Kerana manusia Apabila dia banyak makan Berat badan dia akan tambah dan mengantuk pula pada mata dia. Ini akan kesan dipanggil demikian. Oh yang makan banyak, dia kita ni makan banyak, makan-makan, lama-lama kita ni akan menjadi mengantuk. Apabila kita mengantuk, ibadah kita malas. Kita nak bangun tahajud malam mana yang saya sebut awal-awal tadi. Nak bangun kita untuk tahajud malam sukar. Kenapa sukar? Kerana kita makan kekenyangan. Kenyang, Bukan nak bangun tahajud saja, bahkan kita nak kita nak bangun solat subuh berapa ramai berapa ramai berapa banyak masjid-masjid yang masih lagi kosong pada hari ini. Kenapa dia? Kerana semalam orang tidur dengan penuh kekenyangan. Tidur penuh kekenyangan inilah yang menyebabkan subuh menjadi kosong di pada waktu mana? Menjelang subuh di dini hari ini sendiri jarang orang datang. Kenapa? Kerana banyaknya makan. Dan yang kelimanya, kenapa bahawa makan banyak itu akan menyebabkan hilangnya nikmat dalam beribadah pada Allah Taala. Orang yang makan banyak Tak rasa nikmat lagi beribadah Kenikmatan dalam beribadah menjadi kekurangan Kita baca Quran Makan banyak Tak rasa nak mengalir mata Kita dengar kuliah Kita pergi khutbah Jumaat Mendengar khutbah Jumaat Makan kenyang-kenyang sebelum dengar khutbah Jumaat Rasanya tidur je banyak Daripada kita mendengar khutbah Jumaat Dia akan jadi demikian Makan banyak lagi Kita tak rasa lazatnya ibadah Kita pergi tengok orang yang orang yang susah Payah kita nak mengali macam kenapa yang kita boleh buat sendawa je. tengok orang susah, kita sendawa. Kita tengok orang yang payah, kita rasa mereka tak lak. kita sekana pada perasaan itu akan terkesan dengan makanan yang kita makan tadi. Kemudian yang keenam, orang yang makan banyak itu ditakuti dia akan jatuh pada perkara yang haram dan paling tidak dia akan jatuh pada perkara yang syubhat. Kita makan yang tak sudah-sudah Lama-lama kita akan makan perkara yang syubhat. Lama-lama, lama-lama kita terlibat dengan perkara yang haram. Orang yang makan sikit, dia dah makan cari benda yang halal. Apabila kita makan sikit, kita cari benda-benda yang halal je kita nak makan. Tapi kalau kita dah makan banyak, berjalan sikit nak makan. Berjalan sikit kita nak makan. Maka di waktu tersebut kita tak peduli lagi makanan yang kita nak makan asal masuk je dalam perut kita. Lalu lama-lama kita terlibat dengan perkara yang syubhat. Lama-lama kita tak peduli lagi Haram pun haram lah Yang pentingnya Ambil perut kita boleh kenyang Lalu kita tak peduli lagi Siapa yang nak masak Siapa yang menyediakan makanan Bagaimana hidangan yang disediakan Yang penting Kita penuh kekenyangan pada kita Ini akan terjadi Pada seorang yang kekenyangan Kemudian yang ketujuh Orang yang orang yang makan banyak ni akan susah hati dia Dan penat badan dia mencari tempat makan Jalan kan? hidup dia jalan-jalan cari makan je dalam hidup dia sibuk Dalam hidup dia Dia akan cari kat mana Dia berjalan sikit Dia akan tanya Nak makan kat mana eh? Dia tanya Dia tak tanya kat, Nak semayang kat mana eh? Kita nak, nak Kita tak, tak sibuk lagi Nak tanya benda demikian Yang kita sibuk tanya Kat sini ni Ada tak makanan yang sedap-sedap Kat sini kat, Dia akan penat Mencari makanan kepenatan dia dalam mencari makanan inilah yang menyebabkan akhirnya dia akan memenatkan badan dia dan akan memudaratkan dalam kehidupan dia pula. Dan yang kelapan, apabila kita makan banyak, dia akan sebab senangnya untuk kita sakit membawa kematian. Daripada hasil daripada makan. Kita makan banyak, apabila kita makan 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 sikit lagi. Cek doktor didapati kolesterol. Cek doktor didapati darah dah mula tinggi. Cek doktor, kita dapati bahawa kencing manis berlaku. Dia akan terjadi demikian. Untuk kematian ini lebih senang dengan makan banyak. Makan yang banyak, ramai mana orang orang di kalangan kita mati kerana makan. Bukan kerana mati tak makan. Tapi kerana terlampau banyak makanan yang menyebabkan kematian kita baca dalam sahabat bagaimana kanak-kanak yang kecil yang masih lagi muda masih lagi dalam keadaan sedang membesar pada usia tujuh tahun sudah dapati kencing manis padanya kita dapati bagaimana seorang kanak-kanak yang pada usia lapan tahun sudah mengalami kolesterol yang tinggi pada diri dia kenapa, kenapa tu buat dan dia kita boleh tengok kanak-kanak yang didapati obesiti yang terlampau pada tubuh badan dia kenapa? faktor daripada pemakanan Daripada makan yang menyebabkan akan datang penyakit Daripada makan yang datangkan penyakit-penyakit yang terusan dalam hidupnya Yang di waktu ini akan hilanglah nikmat dunia yang Allah sediakan pada kita Lalu kita tertinggal nikmat yang Allah kurniakan pada kita ini sendiri Kemudian yang seterusnya Bila orang makan banyak, kuranglah pahala pada diri dia Mengurangkan pahala akarat dalam hidup kita Kenapa? Bila kita makan, kita tak peduli orang tak sibuk lagi tentang orang. Yang penting aku je boleh kenyang. Orang lain, orang lain tak payah peduli bagaimana hidup dia. Sedangkan sepatutnya bila kita makan banyak, kita makan, kita berkongsi dengan orang. Berkongsi pada orang tu, berkongsi dengan orang. Baca dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kata, makanan yang baik dimakan oleh banyak yang tangan. Banyak tangan bersama dengannya. Rasulullah kalau kita baca dalam sejarah, Rasulullah tak pernah makan seorang-seorang. Dalam hidup Rasulullah, Rasulullah akan makan bersama dengan kawan-kawan dan juga sahabat-sahabat dan juga keluarga Kenapa? Daripada tangan yang banyak. Artinya Rasulullah tak makan banyak. Kita baca dalam hadis lagi, waktu mana pegang khandak, misal contohnya. Sahabat-sahabat melihat di perut Rasulullah, ada tiga biji batu yang melekat di tubuh badan Rasulullah SAW. Kenapa? Rasulullah dah tak makan selama tiga hari. Kita boleh bayang, kita tiga minit, tiga minit sekali makan. Tiga minit, 30 minit paling-paling tidak. Kemudian kadang-kadang berapa kali kita makan sehari? Makan banyak sehingga menghilangkan pahala pada diri kita. Kemudian yang akhir sekali, apabila kita makan banyak, banyaklah hisap kita di pada mahsyar nanti. Allah akan tanya banyak. Kalau mana kita makan banyak je, Allah akan tanya. Datang daripada mana makanan ini? Kemudian kamu makan dengan siapa? Kemudian rasul akan ditanya lagi di hadapan Allah siapa yang menyediakan makanan ini daripada sumber bagaimana kemudian daripada apa dia ditanya dan ditanya wamanu kayshal hisab faqad unzib dalam hadis rasulullah sebut siapa yang banyaknya makan maka confirm dia akan dihumban ke dalam neraka Allah sebab siapa yang banyak dihisab di hadapan Allah dia akan dihumban ke dalam neraka Allah Subhanahu taala orang yang banyak disoal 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 di hadapan Allah kena Lambat laun akan kena Demikian juga dengan kita Bila kita ditanya banyak di hadapan Allah Lama-lama kita akan terkena juga Dengan soalan-soalan yang banyak di hadapan Allah SWT Para pendengar dan para penonton yang dihormati sekalian Kalau boleh kita simpulkan dengan hadis Rasulullah SAW Rasulullah pernah mencela Satu di kalangan sahabat-sahabat yang makan banyak Rasulullah pernah sebut begini Al-mu'min ya'kulu fi ma'yin wahid Orang mukmin ini dia makan untuk satu bekas saja. Orang mukmin kata Rasulullah, dia makan untuk satu je bekas, untuk satu bekas. Wal kafir yaqulu fi sab'ati am'a. Mana kalau orang kafir pula, dia makan untuk tujuh bekas, tujuh perut pada diri dia. Orang mukmin dia makan untuk satu perut. Orang kafir dia makan untuk tujuh perut. Hasbabnu Adam luqamait yuqim nas sulbahu in kana wala budda fa haqqu salas sulusul ta'am wa sulusul lisyarab wa sulusul nafs Rasulullah SAW sebut memadailah bagi seseorang ini kalau dia nak makan juga nak tak nak dia kena makan juga dia kena makan untuk menegakkan badan dia cukup kata Rasulullah Kadang-kadang kan, kita ni, bila kita lapar, kita rasa sayu, Tu badan kita lemah, lesu je kita. Tapi apabila kita makan sikit makanan Tegak belakang kita Rasulullah kata Memadailah kalau kamu makan Untuk menegakkan belakang kamu saja Ataupun kalau kamu nak makan juga Kamu bahagikan tiga bahagian Dalam satu perut kamu ni Kamu bahagi tiga Satu per tiga untuk makanan Satu per tiga untuk minuman Rasulullah sebut Dan wasulusul linnah dan satu per tiga lagi Untuk nafas kamu Untuk kamu naik dan turunnya nafas kamu ini sendiri mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang boleh jaga perut kita daripada terlibat daripada kekenyangan sehingga tidak sedar daripada kita makan. Sibuk makan sehingga meninggalkan ibadah. Banyaknya makan sehingga akan banyaknya hilai tawa. Apabila banyaknya hilai tawa kita, keraslah hati kita dan menyebabkan akhirnya kita jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita dimasukkan di kalangan mereka yang sentiasa menjaga anggota badan ini dan kita dimasukkan di kalangan hamba Allah yang saleh. Aku laqul hadza wa astaghfirullah li wa lakum. alaikum, warahmatullahi taala trocado